Dengar tak baru-baru ni, ada video kata sekolah tahfiz, 200 sekolah tahfiz di Selangor akan ditutup dengan 40 ribu. Itu fitnah terbesar yang berlaku. Suka-suka hati bercakap. Nak burukkan negeri kita, negeri Selangor kita sayangkan negeri kita. Nak burukkan negeri kita, atas dasar politik kata 200 pusat tahfiz. Ia ya, akan ditutup yang menyebabkan 40 ribu pelajar sekolah agama tak dapat gini, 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 gini. Pandai-pandai aja. Sebab tu bila NGO masuk dalam berat politik, hmm, habis, hancur. Berat politik tak be tak apa. Tapi tak sub pada parti masing-masing. Ini buruk perangai. 10 tahun, ni tahun ke-11 saya ada sekolah tahfiz. Tak pernah ada masalah dengan Jais tapi syaratnya awak buat ikut undang-undang أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi yang berbahagia ini kita masih diberi panjangnya umur, murahnya rezeki, sehatnya kesihatan dan paling besar sehatnya iman. Sehingga ada ruang-ruang kebaikan kita berebut-rebut untuk melakukannya. Sehingga terdedah kepada kita dosa dan kejahatan kita kuat untuk menghindarinya. Insya-Allah, moga-moga semua kita ketika dihimpunkan pagi ini dalam taman syurga, Allah himpun kita dalam Jannatul Firdaus nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik, meneruskan pengajian kita berkisar tentang la tahzan. Berhubung dengan buku kita apa sabar dan syukur. Ya eh, kitab kita sabar dan syukur berhubung dia kan cerita tentang la tahzan tak payahlah sedih no ada orang tanya saya semalam sebab saya pusat tahfiz kami terima ziarah dua bas malam dua bas satu daripada maj, maj, uh, masjid Saidina Hamzah Taman Batu Muda KL satu lagi uh, grup daripada Masjid Asyakirin KLCC jadi dua bas datang ziarah ke tahfiz Uh, bas di sini je belum pergi uh, Sini punya bas belum sampai <laughs> okay. Yeah, okay. Baik Ada orang tanya Ustaz Macam mana nak jadi manusia yang tenang Dalam berhadapan dengan gelodak kehidupan ni Saya kata nombor satu sekali Kalau awak ada masalah Itulah manusia kalau awak tak ada masalah Itulah masalah dia Itu nombor satu Jangan lari daripada masalah Kerana kehidupan adalah sebuah masalah Satu Yang kedua Nombor paling penting sekali Kita ni Datanglah macam mana rupa bentuk pun Kita bangga dan kita redha Kerana semua itu adalah Apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Maksudnya apa-apa yang Allah takdir, Allah maha bijak. Sana, sudah selesai. Apa komplain benar? Seandainya kita tidak menerima ketetapan itu, maka tergugat kesempurnaan iman kita. Jadi untuk jadi manusia yang tenang, untuk jadi manusia yang la tahzan, tak perlulah berduka cita sangat. Untuk jadi manusia yang tidak bersedih sangat, apa perlu dia fikir? Dia fikir nombor satu, namanya manusia, manusia itu masalah. Satu. Yang kedua, Masalah yang datang itu adalah ketentuan dan takdir daripada Allah, maka dia sepatutnya berbangga. Itulah ketentuan Allah atasnya. Sebab mungkin nak bagi pahala, mungkin nak ampun dosa. Dah selesai perkara. Ya, sebab itu kita mengaji bab ni supaya hati kita sentiasa tenang. Kita tak duduk dalam program ni, kita tak duduk, itu patut tengok orang sebelah. Afsel kosong hari ni ya. Ha, dia tak payah fikir orang lain. Dia datang alhamdulillah. Sudah selesai begitu. Kan ya, dia tak payah pening-pening sangat. Dia fikir Allah aku dah dapat dah pilihan untuk melakukan kebaikan. Baik. Pada hari ini kita masuk dalam bab dulu ni mukadimah ni, mukadimah ayat Quran, mukadimah ayat Quran, mukadimah entah faham entah tidak. Tapi yang fahamnya apa? Fahamnya adalah kita duduk dalam taman syurga rahmat Allah taala. Hari ini kita masuk dalam bab pembahagian sabar. Orang yang la tahzan, orang yang tidak berduka cita, tidak sedih melampau, tidak komplain, sifat pertama dia adalah sabar. Allah suruh solat, sabar je lah. Solat sampai bila? Sampai sakit tak, kena solat juga sakit pun. Sampailah kalau awak tak boleh berdiri, awak duduk di bawah di lantai. Tak boleh duduk di lantai, duduk atas kerusi. Kalau tak boleh mengiring kanan bahu kanan. Kalau tak boleh terlentang. Kalau tak boleh sekadar angkat tangan sahaja. Kalau tak boleh guna gerak hati. Kalau tak boleh mati. Udah, selesai. Ya sungguh. Mudah sangat-sangat. Awak uh, saya ada uh, mengajar di section 13 Masjid Al Ikhlas Shah Alam fiqh musafir. Kalau tak boleh buat empat, buat dua. Kalau tak boleh buat dua, jamak dua tu buat dalam satu waktu. Tapi kena buat tak? Kena buat. Ha, kena buat. Tapi bila sampai kita tak mati. Tapi otak kita mati. Apa maksudnya nyanyuk? Ha, maka itu tak payahlah solat. Awak nyanyuk, tak tahu Tanya dah solat belum? Sudah, bila? Tiga hari lepas. Oh, itu kan tak apalah dia nyanyuk maka hukumnya tak berdosa. Ya, maka sebab itu pada hakikat perjalanan kita kita harus belajar nombor satu sabar. Kalau sabar ada semua akan jadi elok. Dalam hadis Nabi bagitau siapa yang mati dalam keadaan tiada, dalam keadaan satu uh, sebesar zarah ada kesabaran maka syurga tempatnya. Tapi kalau orang mati sebesar zarah ada ketakburan ya eh, takabur dan sombong tak ada tempat dia dalam syurga Allah. Nah, baik. Sabar dibahagikan kepada dua jenis iaitu kesabaran jasmani jasad ya kesabaran itu terbahagi kepada dua iaitu kesabaran jasmani yakni jasad dan satu lagi kesabaran rohani iaitu jiwa hati dan perasaan ya dan setiap satunya pula terdiri daripada dua bahagian kita kira yang tu dulu ya kita kira yang tu dulu sabar ada berapa dua satu sabar jasad, satu sabar hati ataupun jiwa. Ha, begitu. Maksudnya mudah faham satu sabar apa nama jasmani, satu sabar rohani. Ataupun bahasa mudah lagi Satu sabar zahir Satu sabar batin ha, Dua Yang tu dulu okay. Dan di dalam dua ni Ada lagi dua dan dua kita akan tengok kemudian yang tu kena faham dulu sabar dengan tubuh badan kena ada hati kena ada dua-dua kena ada ini pandangan para ulama dan kita pergi kepada sabar jasad dulu sabar jasmani sabar jasad atau sabar zahir apa maksudnya dia terbahagi kepada dua sabar jasad ni terbahagi kepada dua yang pertama Kesabaran jasmani secara sukarela seperti melakukan pekerjaan berat atas pilihan dan kehendak diri sendiri. Ya? Sabar jasmani itu apa? Dia buat secara sukarela dengan tubuh badan dia. Hari cuti Sabtu dengan ahad. Dia bawa keluarga dia datang ke surau Jumaat Cempaka ni apa nama ni surau Al Falah Taman Seri Cempaka, Taman Cempaka ni dia buat apa? Dia bawa lah itu ini ini dia buat kerja di surau, bersihkan surau, vacuum kapet dan sebagainya. Jasad tubuh badan dia dia buat secara sukarela, sabar aje. Kalau ikut kita bersihkan kapet masjid bukan dapat bayaran pun. Zahirnya begitu jadi tapi dia dia sabar dalam melakukannya. Sabar aja okey, itu penting yakni jasmaninya dilakukan secara suka rela. Point tu kena faham tu, suka rela, tidak dipaksa. Berbanding yang kedua, kesabaran jasmani yang kedua adalah faktornya terpaksa, tadi suka rela. Okey, yang ni terpaksa seperti apa? Sabar menahan sakit akibat daripada kemalangan. Sabar menahan sakit akibat penyakit seperti mana demam. Atau sabar ambil wuduk dalam keadaan air yang sangat sejuk. Ataupun sabar kita pergi ke masjid walaupun dalam cuaca panas. Maksud ini sabar yang terpaksa. Mau tak mau semua orang faham, arwah isteri saya dulu kena menahan sabar juga. Kenapa? Breast cancer. Ha okay. kena saja tahun pertama sampai tahun ke-6 meninggal. Ha kesabaran tak kena kenapa 46 kali kemoterapi. Ha 46 kali ke kemoterapi, operation saya rasa tak kurang daripada 16 kali. Keluar masuk, keluar masuk Sekejap ada dekat breast Sekejap pergi dekat tulang belakang Operasi tulang belakang Ada jangkitan kuman Buat operasi ni begini, begini Sabar ni sabar yang terpaksa Kalau diberi pilihan kita tak nak Memang kita tak nak ha, Itu kaedah dia Jadi kita kena sabar dalam dua hal Sabar jasmani secara sukarela Kita buat tanpa hadiah apa-apa Melainkan hadiah daripada Allah Ta'ala Iaitu sabar jasmani ya kemudian sabar yang terpaksa yakni sabar kita menerima ketentuan yang Allah bagi benda yang kita tak suka suka rela dan terpaksa agak-agak boleh nampak tak sampai sini boleh kan okey baik ulang balik ya yang pertama kesabaran itu kalau siapa uh, nak tulis dia tulis je kat sabar buat arrow kat bawah Sabar jasmani Ero belah kanan Sabar rohani okay. Ini cara orang meniaga MLM <reru> contoh Sabar jasmani buat lagi ero Dua ero Satu sabar sukarela Satu sabar terpaksa ha, Begitu Macam tu juga sabar rohani ada lagi Dua ero dua kaki lagi Ah, maka kita tengok apa sabar rohani yang pertama sabar ni sabar kerohanian ini kesabaran jiwa dan hati secara sukarela seperti menahan kesabaran diri untuk melakukan perbuatan yang tidak apa uh, tidak baik berdasarkan pertimbangan syariat agama serta akal hukum kata tak boleh pada asasnya kita boleh buat Tapi kita suka rela Redha dan akur dengan perintah Allah Kita tak buat Sabar secara sukarela berdasarkan hati dan perasaan Menerima syariat Allah Pada hakikatnya waktu tu tak ada orang Awak berdua je kalau nak mengatur orang Tak ada siapa dengar Awak pun memang dua-dua kaki mengata. Jadi tak ada masalah lah. Contohnya. Tapi kita tahan diri kita tu. Tahan apa? Tahan hawa nafsu. Iaitu tahan jiwa dan tahan hati. Ini secara sukarela. Saya ulang balik. Kesabaran jiwa secara sukarela adalah seperti kesabaran menahan diri untuk melakukan perbuatan yang tidak baik berdasarkan pertimbangan syariat serta akal. Benda ni tak baik. Jangan buat. Benda ni tak baik. Pada hakikatnya boleh buat. Tak ada siapa boleh larang kita. Dan ketika itu kita punya hak dan kita punya kuasa. Boleh berlaku Kita ada kemampuan pada ketika itu. Tapi hati kita pujuk tak payah buat. Kerana ni syariat tak bagi. Sukarela. rela. Eh? Dan yang kedua. Kerohanian yang kedua. Atau sabar jiwa yang kedua. Kesabaran jiwa oleh faktor uh, terpaksa. Seperti... Kesabaran berpisah dengan orang yang dikasihi Apabila cintanya terhalang Om oh, boy Itu kan Dia bagi contoh tu Contoh Apa kesabaran yang terpaksa ni Suami Kena pi outstation Biasa dua minggu Sekali ni dua bulan Sabar hati dia tu Kenapa sabar hati dia Dia tahu suami dia berjihad di jalan Allah untuk buat benda-benda yang baik contoh suami kerja TNB bahagian pasang kabel projek baru nu atas gunung jerai masuk hutan Ya, masuk hutan. Baru je nak pasang kabel begitu begini. Maka dia tinggalkan keluarga dia satu bulan, dua bulan, tiga bulan dan sebagainya. Maka isteri kata apa? Ini aku sabar walaupun terpaksa. Pada hakikatnya suami boleh kata, ah, tak apa saya minta pergi unit lain. Pada hakikatnya isteri boleh kata, tak apa saya pun nak pindah sekali pergi gunung jerai. Boleh je boleh tapi dia kata sabar sekejap dia berpisah dengan orang yang dikasihi kerana Allah Subhanahu wa taala so kalau kita belajar yang macam tadi kesabaran sabar jasad sabar hati atau jiwa dalam sabar jasad ada sabar yang suka rela ada sabar yang terpaksa dalam uh, sabar hati juga ada yang suka rela, ada juga yang yang terpaksa. Kata ulama melalui semua ini sama ada dia suka rela atau dia terpaksa, maka dia beroleh pahala. Pertama, kalau dia buat secara suka rela, dia beroleh pahala. Kedua, kalau dia buat secara terpaksa, dia beroleh keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kemenangan besar manusia. Manusia nak menang ni dua benda di sisi Allah. Ya, yang pertama, dia boleh buat kebaikan dan dia dapat pahala. Yang kedua, dia boleh tinggal kejahatan tapi dia dapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja. Okey? Dapat keampunan ni lah perkara paling besar sekali. Katakanlah kalau kita nak ngarap masuk syurga dengan amalan kita, nampak macam tak ada harapan. Kan? Nampak solat hujung waktu. Daripada umur 6 tahun sampai 66 tahun, hanya inna aqtayna inna dibacanya. Ha, tak pernah naik alam nasyroh pun tak pernah naik. Ha, tu kan. Kalau ni ikutlah amalan sedekah seringgit aja. Makan dua ratus ringgit. Contoh, contoh. Pergi masjid seminggu sekali aja. Pergi pasar tiap-tiap hari. Kan, contoh. Sedekah, uh, sedekah wakaf sebulan sekali. Beli tudung setiap minggu. Rombongan. <laughs> rombongan. Asal cuti je rombongan. Asal cuti je rombongan. Dan macam-macam lah macam-macam. Kalau ni ikut amalan kita, nak bawa kita masuk syurga, macam tak layak je berbanding nikmat yang kita dapat. Tapi kenapa kita boleh masuk syurga? Rahmat Allah memberi keampunan kepada kita. Sebab itu dalam hal ini, sama ada kalau orang tu buat suka rela, itu pahala baginya. Kalau dia tu buat dengan dalam apa, dia menahan dengan dalam keadaan terpaksa, itu keampunan baginya. Maka itu sahaja hasil untuk masuk dalam syurga Allah Ta'ala. Kalau orang yang tak dapat keampunan, dia tak layak masuk syurga. Kenapa? Sebab syurga bukan tempat orang berdosa. Tapi kita buat dosa ke tidak? Buat. Jadi kenapa boleh masuk syurga tu? Kerana keampunan yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, cuba kita ingat. Dalam hadis, Nabi bagi tahu kepada kita berapa banyak Nabi istighfar dan minta ampun satu hari. Hadis pertama tujuh puluh kali, hadis kedua seratus kali, sehingga ulama-ulama kata kalau Nabi ini istighfar tujuh puluh kali maka kita kena kali sepuluh tujuh ratus kali. Kalau Nabi istighfar seratus kali kita kena kali sepuluh 10, seribu kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ampuni aku ya Allah Ampuni aku ya Allah Itu ha, tu sampai macam tu ya? Maka itulah ya, Kalau kita nak tengok kemenangan di sisi Allah Maka kita buat secara sukarela Ataupun kita buat walaupun dalam keadaan terpaksa Terpaksa Kalau ni ikut bukan semua orang perempuan suka masak kan tak larat lah ustaz oi masak ni Daripada sihat sampai gaut. <tishu> Sungguh. Tak laratlah lah. Masak daripada kosong. tak Daripada sihat sampai nak rasa pun tak boleh. Kenji manis tujuh belas. Tak boleh. Tapi dia masak tak? Dia masak. Dia paksa diri dia. Kenapa? Itu kebaikan. Kalau nak harap baca Quran baru lima ayat menguap sepuluh kali. Jadi masak tu adalah satu ibadah besar yang Allah Ta'ala bagi. Mari kita tengok ya. Pembahagian jenis kesabaran di atas. Hanya berlaku pada manusia dan tidak pada binatang. Dia nak bagi kita faham tu. Binatang dia tak boleh sabar macam kita. Tapi manusia pun banyak tak sabar juga. Pantang orang hon. Berhenti dia. Keluar daripada kereta. Tanya kenapa hon. Kita jawab. Saya beli kereta ada hon. Hon <laughs> Yalah kalau atas highway bawa 50 Tak ke orang hon? Kan ya? Okey baik Dan binatang hanya mengenali dua kesabaran Iaitu kesabaran jasmani Dan kesabaran jiwa secara terpaksa Binatang dia terpaksa ya Sakit tak binatang? Sakit juga Terpaksalah dia terima ha. Makanan dia orang lain ambil Terpaksalah dia terima kalau tiba-tiba dapat makanan, singa datang ambil makanan dia. Terpaksa juga dia terima. Maka binatang ini kesabarannya adalah kesab, dua kesabaran juga lah. Kesabaran jasad dan kesabaran jiwa. Tapi semuanya terpaksa. Dia tak ada suka rela macam manusia. Manusia diberi pilihan. Okey, baik. Dan kesab, kesab, sebahagian binatang lebih bersabar daripada manusia. Tetapi manusia menjadi istimewa kerana dua jenis kesabaran dilakukan atas dasar pilihan dan kehendak sendiri Manusia ni diberi pilihan Hang nak masuk syurga ke Atau hang nak campak diri hang dalam neraka Manusia diberi pilihan Binatang tak ha, Binatang tak Dia terpaksa terima je Mau tak mau dia tak ada pilihan Kalau itu itu sajalah Ya baik Sebahagian manusia mempunyai kekuatan sabar sama dengan kesabaran yang dimiliki oleh binatang. Kadang-kadang kita tengok kasih sayang. Lah ni kita tak nampak lah. Dulu masa kita kecil-kecil duduk di kampung. Ayam ah, sangat banyak di kampung. Dan bila hujan pun cukup. Dia buka kepak dia. Semua anak ayam masuk bawah sayap dia tu. Cukup jaga. Lah ni kita akan beranak buang sana. Beranak buang sana. Beranak buang sana. Dan yang paling buruk sekali... Anak buangan ni hanya datang daripada kelompok orang Melayu Islam Melayu, Banjar, Jawa, Rawa Asal nama Melayu lah Orang bukan Islam tak ada Tak ada Sebab tu kita kadang ada agama Tapi kita tak guna agama Sangat menakutkan Sangat menakutkan Kalau sesekali cuba uh, AJK Masjid sama ada apa-apa persatuan cuba buat ziarah pergi kepada pusat pemulihan akhlak perempuan. Eh, pusat pemulihan akhlak lelaki ni kita nampak dia kasar-kasar gitu je. Pusat pemulihan akhlak anak-anak perempuan kita akan jumpa ada pelajar sekolah dia mengandung ketika umur 13 tahun kita nampak ni tengok dia punya payah dengan kandungan tu meleleh ayat mata kita tengok tak sepatutnya jadi macam tu macam itulah tapi tak ada orang lain melayu pun tengok IC nama dia Melayu bin dia Melayu IC dia ada cop Islam bangsa dia begini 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 Allahu akbar saya dululah dulu saya du ulang pi juga tapi sebab ceramah dah terlalu banyak. Dulu bila kita pi ceramah dengan dia, depa asrama depa 2 3 tingkat ke atas. Ustaz masuk dalam kawasan depa parking kereta. Semua keluar duduk dekat koridor tu, pandang ustaz, ustaz. Wi wi. Ha, ustaz pun dia mengoraknya. Allah punya dahsyat sampai macam tu. Dan kesian, kesian Kenapa kesian? Sebab ...persentase kita nampak orang lelaki jahat Bila dalam tu Masya Allah orang perempuan lagi jahat Dia punya jahat ni Terkejut lah terkejut Jujur lah kita, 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 kita harap lah Allah bagi kita kekuatan Untuk apa? Untuk kita berusaha membetulkan diri kita Agar kita duduk di dalam keadaan penuh Kesabaran Jadi manusia ini dia bukan bukan dengan kesabaran khusus bagi manusia sahaja. Ya, dia ini digelar sebagai as-sabirin. Ya, ayat yang mula-mula kita datang dulu kita belajar, ya Allah Taala mengingatkan kita apa nama ni sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Ya, ataupun berita gembira buat orang yang bersabar. Dah, tenang aja. Kalaulah orang buat perangai Kalau awak boleh bersabar Awak tak akan jadi perangai macam dia Tapi kalau orang buat perangai Awak yang tengok Awak pun buat perangai Maka dua kali lima Habis Macam itulah Pasangan kita buat perangai Kita tenang aja Sebab kita tak buat perangai Yang kita naik sekali kenapa? Ha. Anak buat perangai Yang kita merayan lebih Kenapa? Belajar untuk untuk sabar dalam jiwa kita insya-Allah semuanya akan jadi tenang. Ya. Sebab itu Nabi pesan kepada kita la taghdab, la taghdab, la taghdab. Jangan kamu marah, jangan kamu marah, jangan kamu marah. Bersabarlah. Kalau dalam keadaan berdiri tengah marah, Nabi suruh duduk. Kalau dalam keadaan duduk Nabi suruh baring Kalau tak boleh minum air Kalau tak boleh ambil wuduk Kalau tak boleh siram badan kita dengan air Kalau tak boleh cari sungai Terjun Apa-apa sahajalah Karena Nabi kata sesungguhnya marah datang dari syaitan Dan syaitan dicipta daripada api Maka sejukkanlah api itu dengan air Nah gitu Okey baik jika ditanya apakah jin sama seperti manusia dalam soalan sabar Tadi manusia Sabar manusia itu ada sabar jiwa ada sabar jasad Dalam sabar jiwa dan jasad itu ada sabar sukarela dan sabar terpaksa Tapi pergi kepada binatang Ada sabar jiwa ada sabar jasad Tapi kesemuanya adalah terpaksa tak ada sukarela Itu kelebihan manusia Manusia ada sabar yang suka rela dia, dia sabar je Kalau ikut dia pun boleh tahan angin je tu Tapi dia sabar je Jom kita tengok Macam mana pula dengan jin Okey baik Ada yang mengatakan sama Apa maksud sama Manusia dengan jin Dia ada dua sabar Sabar uh, jiwa dan sabar jasad Juga terbahagi kepada sukarela Dan juga terpaksa Ya. Kenapa? Sebab ia merupakan dalam urusan taklif yang lazim iaitu akibat perintah dan larangan. Perintah, sabo je buat. Larangan, sabo je tinggal. Faham kan? Ada dua. Perintah. Allah kata perintah solat, solat. Tutup aurat, kalau ikut panas, kena tutup aurat. Eh dia sabar tutup tak apalah berpeluh-peluh tak apa tutup sabar je lah. Larangan. Allah kata jangan lawan dengan laki. Contoh contoh je. Sebab anak murid perempuan ramai yang laki ada 3 4 orang aja. Jadi Allah kata jangan lawan dengan laki, jangan lawan dengan suami. Kalau ikut boleh tak dia lawan. Boleh dia jurulatih taekwondo. Sekali flying kick aja tumbang lakinya. Tapi dia sabar je. Kerana kesabaran itu larangan, dia sabar tak buat. Maka itulah kebaikan yang kita kata. Satunya pahala, satunya diampun dosa. Puan-puan, juga tuan-tuan yang tiga empat orang. Ingatlah bahawa manusia sabar dia selalu akan menang. Tenang, tak apalah. Hampa nak komen apa-apa hampa -apa, komenlah. Ya. Ada orang marah kat orang dalam Facebook. Ha, dia marah kat orang dalam Facebook. Kita baca macam kita je disebut ni, biar pi kat dialah ya maka hakikat di sini yang harus kita faham jadi yang dikatakan bahawa jin juga diwajibkan untuk bersabar dalam melaksanakan perbuatan yang diperintah dan bersabar untuk tidak melakukan perbuatan yang dilarang seperti manusia apa beda jin dan manusia pertama jin tidak ada beda dengan manusia kerana dia juga makhluk Allah Subhanahu wa taala dia juga tidak ada beda dengan manusia Kerana dia juga dibekali dengan syariat Dia ada perintah untuk dia buat Dia juga kena terima larangan yang Allah kata jin tak boleh buat Sebab itu kalau siapa baca Quran Allah subhanahu wa ta'ala kata dalam Quran Dalam surah Al-An'am Surah yang ke-6 pada ayat 112 Ya Allah Subhanahu wa taala kata bahawa ada dua jenis syaitan iaitu syaitan yang terdiri daripada jin dan manusia dua benda kemudian dalam surah al-a'raf surah 7 ayat 179 Allah kata yang masuk neraka nanti bukan hanya manusia walaqad zara'na li jahannam makathiram minal jinni wal ins jadi yang masuk neraka nanti Manusia masuk neraka Jin pun masuk neraka Maka dua kelompok ni paling ramai Walakad dharakna li jahannama kathiram minal jinni wal ins Isi neraka nanti Kelompok paling besar adalah jin dan manusia jadi sebab itu cuma perbezaan jin dan manusia, satu hidup di alam nyata, satu hidup di alam ghaib. Sebab tu saya selalu pesan, kita tak payah kisah, tak payah ambil berat dengan jin. Dalam rumah kita ada jin ke tidak, tak payah sebab jin tak duduk dalam rumah kita, rumah dia ada. ada ketidak di hujung-hujung dapur rumah kita jin numpang, jin ada rumah sendiri, kita duduk rumah flat, jin banglo. Tak nak menumpang rumah awaknya. Tapi disebabkan kita tu suka nyalahkan jin. Awak bergaduh dengan laki yang ni gangguan jin yang ni. Yang yang jadi jin tu awak dengan laki awak. Tu kaedah itu. Sikit-sikit jin, sikit-sikit jin. sikit sikit jin Sakit lutut dia kata jin numpang. Itu geris tak ada. Pergi cocok je tambah geris. Merapunya manusia. Jin ni hidup dia di alam raib. Tak payah ambil mangkuk isi air nang putih nang kui putih kui. Tak payah. Dan tak perlu cari jin kerana jin bukan anak beranak kita. Bukan sepupu sepapat kita. Tak perlu semua tu. Awak jaga je manusia yang zahir itu kerana itu tanggungjawab awak. Kita takkan ditanya oleh Allah tentang jin. Tapi kita akan ditanya oleh Allah tentang manusia. Kan ya? Okey. Jadi dunia kita adalah dunia yang berbeza. Satu dunia nyata, satu dunia gaib. Ah ha, begitu. Okey. Ini ada orang kata, "Ustaz, saya nak buang air panas tapi takut kena jin." La ilaha illallah. Akhirnya masa nak siram air panas tu. Tapi ialah datang daripada mulut ustaz-ustaz juga. Ha, masa nak buang air panas, bagi salam dulu dengan jin. Oh, assalamualaikum jin. Kau keluar kejap, aku nak siram air panas. Tak, dunia dia dengan dunia kita tak sama. Dia berada di alam dia. Di kat mana? Entah. Macam alam kita dengan alam barzah. Alam alam barzah, kita pun tak tahu duduk kat mana. Tapi alam yang berbeza dengan alam kita. Saya jangan risau. Tapi mereka itu ditaklif sama. Apa taklifnya? Mereka disuruh beramal. Mereka dilarang daripada melakukan perbuatan yang tak baik. Mereka akan disoal siasat oleh Allah. Seperti mana soal jawab terhadap manusia di akhirat nanti. Mereka akan dimasukkan dalam syurga. Dan mereka juga dimasukkan dalam neraka. Ha, itu. Sebab itu atas dasar kesabaran ini sabar jin adalah sama seperti sabarnya manusia ada yang suka rela ada yang terpaksa berbeza dengan sabarnya binatang yang ini hanya dengan terpaksa menerima tanpa pilihan okay baik namun jika diperintah itu berupa kelaziman badani seperti mandi junub membasuh anggota badan dalam wuduk, istinjak, berkhatan, mandi hadas dan sebagainya di sini tidak harus disamakan antara manusia dan jin. Tak payahlah sama, tak payah. Jin bersunat ke tidak? Kau tak ada kerja ke? Tak payah sembanglah pasal jin biar jin sembang pasal dia sudahlah. Kita sembang pasal kita cukup. Ha, ya. Eh? Tak payah duk fikir uh, Jin solat macam mana ya Masjid jin macam mana ya Itu bukan urusan kita Manusia ni ada berbilion-bilion Kau ambil je urusan manusia Fikir tentang urusan manusia Dah Kerana setiap daripada kita besok Akan jadi saksi di hadapan Allah Ni kawan-kawan sebelah dia, dia kata Ya Allah kawan sebelah aku baik Dia numpangkan aku datang ha, Masukkanlah dia dalam syurga Ya Allah tu Pesan kebaikan. Tapi ada juga kawan kita... Dia jadi saksi kita masuk neraka. Ya Allah, kawan aku memang samsing. Ha, udah. Memang layak dia dalam neraka. Udah, lagi teruk kita. Maka sebab tu kita... Di antara kita ni... Lagi baik kita sesama kita... Maka lebih beruntunglah... Dalam... Kita dapat kebaikan di sisi Allah. Apabila sebut tentang lazim badan ni... Badan, tubuh badan. Jin ni badan tak ada sebab dia alam ghaib. Ya, badan dia macam mana macam dia Sudah, Udah selesai tak payahlah fikir, tak payah lukis ada tanduk, syaitan mesti ada tanduk. Ya, begitu begini tak perlu, tak perlu lukis yang pelik-pelik. Bab mandi junub, kita dengan jin macam mana? Kita mandi junub. Kalau bila dah sampai waktunya, jin kau tak payah kisah. Tak tak payah telefon jin kau dah mandi ke belum? Tak payah, tak payah ambil berat benda tu. Basuh anggota badan dalam wuduk ke begitu begini, itu badannya manusia. Tapi taklifnya sama, jin diperintah untuk taat kepada Allah dan meninggalkan larangan Allah, manusia juga diperintah untuk uh, taat kepada Allah dalam perintah dan juga meninggalkan larangan larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka Taklif ni maksudnya jin dengan kita akan disoal siasat tentang kesabaran kita berpandukan fitrah penciptaan kita. Yang kita ni dicipta secara zahir, maka yang itulah yang akan dipersoalkan. Kalau kata jin tak ada tangan contohnya, jin tak ada tangan, maka takkanlah Allah tanya tangan. Tapi kalau kita ada tangan, Allah tanyalah tangan kita buat apa. Nulis, nulis, ustaz cakap Nulis, nulis, ustaz cakap Balik, dia baca, tak reti apa yang dia tulis Tapi paling tidak, tangan dia tu bercakap Di depan Allah Ta'ala, aku nulis Lenguh tangan nulis Itu tak termasuk buku yang hilang ha, Itu kan macam-macam kebaikan itu Lain-lain ya jika ditanya apakah malaikat pula? Ha, tadi manusia, lepas tu binatang, lepas tu jin. Okay. Kemudian bila ditanya apakah malaikat juga sama seperti manusia dalam hal kesabaran ini? Sabar ada jasmani, ada sabar rohani, ada sabar terpaksa dan ada sabar sukarela. Maka sebenarnya malaikat tidak diuji dengan hawa nafsu yang menggoda akal. Pertama sekali, persamaan jin dan manusia tadi, jin ada akal. Ya, jin ada akal. Kemudian kita sebut tentang malaikat. Malaikat pula diuji. Kenapa dia diuji dengan uh, tidak ada hawa nafsu. Malaikat tak ada hawa nafsu. Malaikat ada akal. Dia tak ada hawa nafsu. Maka bila tak ada hawa nafsu, ujiannya berbentuk lain lah. Mari kita tengok lah. Sebenarnya malaikat tidak diuji dengan hawa nafsu yang menggoda akal dan makrifat mereka. Maksudnya, malaikat ini tugasnya adalah menerima perintah dan buat. Menerima perintah dan buat. Kita menerima perintah, kita boleh fikir dulu nak buat ke tidak, nak buat ke tidak, nak buat ke tidak. Kan akal kita cerdik, SPM 8A, lawan Allah taala pun 8A juga. Mikin macam mana tak nak buat perintah Allah. Mikin macam mana nak nipu orang. Mikin macam mana nak ngat orang. Nak ngat ayat fitnah dalam Facebook contohnya. Ha, itu manusia. Tapi malaikat tak. Bila Allah perintah lalu dia taat. Allah perintah lalu dia taat. Maka akal tu tidak berfikir. Tapi kita tak. Bila terima je perintah. As-salatu khairum minan naum Salat Lebih baik dari tidur Kita kata nantilah tidurlah dulu Ha, sudah gitu Yang Tok Bilal pun satu Azan tu As-salatu khairum minan naum Dipanjangnya naum Disuruh tidur Dia pun azan Mata pejam

Patut dia panjangkan as tu tu ayat seruan as tu khairum minan naum opocun Baru terjaga Ini naum Calo bete calo kerteh hmm? Dia gitu. Okey, baik, tak apa-apa. Apa. Dan dikatakan di sini ibadah dan ketaatan malaikat adalah sama kedudukannya dengan jiwa manusia. Manusia ni dia kena ibadah, malaikat kena ibadah. Tapi manusia dibekalkan dengan hawa nafsu, ada ujian. Malaikat tak ada hawa nafsu yang menghalang. Qalu sami'na wa ata'na. Tapi manusia kadang-kadang qalu -kadang, sami'na wa asayna engkar. Dengar tak? Dengar. Tapi buat tak? Dok. Ha itu. Tapi malaikat tak dengar taat, dengar taat, dengar taat. Okey. Jadi tiada perintah untuk malaikat supaya bersabar. Tiada perintah untuk malaikat, malaikat kau sabar ya. Makan tak cukup. Eh tak ada kat malaikat gitu. Malaikat kau sabar ya. Jadi tak, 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 tak. Memang tak ada pun hawa nafsu. Okey. Manusia ni ada berapa gangguan dalam hidup. Dalam kitab, uh, apa nama ni, Hujjatul Islam, Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali kata, yang menghalang manusia buat baik. Yang menghalang manusia cinta pada ke ketaatan. Yang menghalang manusia daripada bertaubat. Yang menghalang manusia daripada berubah. Ada empat benda. Ada empat benda yang menghalang manusia. Yang pertama sekali yang halang manusia adalah hawa nafsu. Hawa nafsu. Sebab kita memang dibekalkan hawa nafsu sebagai ujian. Tolong pilih mana baik yang mana buruk. Tapi kita selalu pilih yang buruk. Sebab yang buruk biasanya seronok. Seronoklah pergi konsert. Dengan sekolah-sekolah tahfiz sekali pergi konsert. <tukkan> dia. Ya, macam-macam lah ni. Tak tahulah apa cerita mereka tak tahulah Okey baik Tapi itu satu Hawa nafsu Yang kedua yang kacau kita Yang duk halang kita buat baik ni apa? Syaitan Syaitan ni kalau kita baca dalam Quran Dia mendatangi kita dari depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah Tanpa stop Syaitan dia tak ada MC Dia tak ada cuti tahunan Ha dia tak ada dia tak ada. Dia kacau kita tu non stop. Dan yang menghalang kita nombor tiga adalah cinta dunia. Sibuk dengan dunia. Nak buat baik, sat, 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 sat. Sibuk ni, sat, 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 sat. Sibuk ni, dengan tengok-tengok, 60 dah pencin. Tak buat baik lagi. Udah, katalah tak apalah, lepas pencin. Lepas pencin ada modal besar KWSP. Buka peniaga pula, lagi tak sempat lagi pula. Oh. Tu hubbud dunia, cinta dunia melalaikan kita. Dan yang keempat menghalang manusia buat baik adalah siapa? Zuriat keturunan kita. Ahli keluarga kita sendiri. Yang ini manusia. Manusia keseluruhannya. Kita nak buat baik. Ni nak main masjid dah tadi ni. Elok dah sarung tudung macam ni. Itu gini-gini. Kawan main. Yang lebih mana? Pisurau lah. Ustaz Amran bukit beruntung. Bawa untung. Kan? Ish. Tak apalah. Tak payah pergi. Bulan depan pun dia main. Ini eh, orang Kedah lah. Kita orang Kedah contoh lah. Bulan depan pun dia main biar pergi lah nanti. Nak pergi mana? No, Giant. Sedangkan Giant tu buka sampai pukul 10 malam. Sempat lagi nak pergi kalau nak pergi kiaknya. Ay, dia duduk berlumba-lumba agak begitu begini dan sebagainya. Nak pergi juga. ah ha, itu ada manusia gitu. Dia tak mau berebut kepada kebaikan. Maka manusia tu yang digelar sebagai setan tu. Setan yang bertopengkan manusia. Sebab tu yang keempat yang menghalang manusia buat baik adalah manusia. Yang bawa benda-benda buruk terhadap manusia adalah manusia. Yang bawa ciri-ciri yang tak elok. Semua manusia. Mengajak kepada ni, mak bapak didik anak-anak dengan perkara yang tak elok. Eh, pasangan hidup membiarkan apa ni pasangan dia dalam keadaan leka dan lalai daripada mengingati Allah Ta'ala. Uh, Sebahagian negara pemimpin mengajar kepada rakyatnya buat benda-benda yang bukan-bukan. Kita Alhamdulillah. Daripada atas sampai ke bawah. Orang Islam yang jaga. Masih terjaga. Nak main mengaji senang. Ya, nak solat Jumaat senang. Nak bayar zakat tak ada masalah. Nak buat apa tak ada masalah. Bebas. Sekolah tahfiz. Dengar tak baru-baru ni ada video kata sekolah tahfiz 200 sekolah tahfiz di Selangor akan ditutup dengan 40 ribu. Itu fitnah terbesar yang berlaku. Suka-suka hati bercakap. Nak burukkan negeri kita, negeri Selangor kita sayangkan negeri kita. Nak burukkan negeri kita atas dasar politik kata 200 pusat tahfiz ia ya, akan ditutup yang menyebabkan 40 ribu pelajar sekolah agama tak dapat gini, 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 gini. Pandai-pandai aja. Sebab tu bila NGO masuk dalam berat politik, hmm, habis, hancur. Berat politik tak baik tak apa. Tapi tak suk pada parti masing-masing. Ini buruk perangai. 10 tahun, ni tahun ke-11 saya ada sekolah tahfiz. Tak pernah ada masalah dengan Jais. Tapi syaratnya awak buat ikut undang-undang. Telepon dia bomba. Kami nak cari kelulusan. Datang dia. Satu van datang. Rasa tukang masak kan perlukan semua injection bahagian itu gini gini. Panggil je KKM. KKM keluarkan surat. Ada masalah undang-undang dengan PBT pihak berkuasa tempatan. Saya di Hulu Selangor, Majlis Perbandaran Hulu Selangor. Hantar je surat dia akan datang cek. Kalau betul dia kata betul, kalau tak betul dia suruh betulkan. Dan dia keluar kata apa ustaz takkanlah kami nak suruh ustaz roboh kami pun orang Islam. Tak pernah terjadi pun. Tapi bila yang yang buat tapi tak mau ikut undang-undang tu yang jadi masalah eh. Ikut kami lah kami nak buat apa pun. Ha yang ni. Suruh buat ke apa tangga keselamatan pun tak buat. Dalam rumah sepatutnya isi 20 orang. Dia isi 60 orang. Kalau terbakar macam itifak dulu macam mana? Ha. Itu manusia. Dia nampak Islam tu macam Quran aja, Tapi keselamatan dia tak nampak Islam. Akhirnya semua buat kelompok. Kerana puak ni benci pada puak ni. Akhirnya buat tuduhan. Kononnya apa kerajaan negeri Selangor, Jais, Buruk dan sebagainya. Ya sungguh. Saya jadi saksi. Kerana saya ada sekolah tahfiz dan kami tak pernah menerima halangan. Melainkan semua orang nak tolong. Tapi syarat, kita ikutlah undang-undangnya. Kerana undang-undang itu dasarnya untuk kebaikan kepada sekolah dia, kepada pelajar dia. Kalau dah lorong laluan itu, satu kaki jadi kebakaran, semua orang mati nak lari tak sempat. Tu, Tapi... Itulah video yang jadi. Saya tak tahu perempuan mana yang cakap hari itu. Tu. Lepas tu kita pula yang dengar, ha ah memang kajian dari Selangor memang tak elok. Ha oh, contohnya gitu. Ah ah memang jaiz memperangai tak elok, kita pula nambah dosa. Itu hakikatnya. Dan kalau tengok rata-rata yang bermasalah, semua dah buka lama tapi tak nak daftar. Apa susah pun? No? Buka tahfiz dah 20 tahun, tapi kenapa tak mau daftar? Pergilah daftar dulu, pergi mengadu dulu. Biasanya pihak jaiz akan terima. Tapi dengan syarat-syarat kita usaha melakukan kebaikan untuk keselamatan. kadang-kadang betul. -kadang tu manusia dia manusia hawa nafsu dia. Ya, hawa nafsu dia. Maka contohlah kita dalam atas jalan raya cukuplah. Jangan jangan ikut apa traffic light tu, jangan ikut kolang go. Kan memusnahkan orang. Sebab tu ada undang-undang walaupun undang-undang dunia wajib kita ikut kerana itu takut memudaratkan orang lain. Nah itu wajib kita ikut. Dulu PKP kita tutup masjid. Ada orang marah. Sekarang dah buka masjid. Tak datang-datang datang yang marah tu. <tell> <tell> itu manusia. Berebut-rebut dulu hari Jumaat ni marah-marah dengan AJK. Sekarang AJK tunggu. Tak ada. <tell> Faham. Orang belajar puan-puan. Puan-puan berpuluh tahun mengaji ilmu kena faham dan faham itu berdasarkan Quran dan Sunnah. dan otak kena gerak. Maksud kena gerak tu apa? Berfikir berdasarkan al-Quran dan as-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, baik. Kita tengok lagi di sini tadi dalam bab malaikat. Malaikat ini Allah cipta tanpa ada akal. Kerana akal sorry, tanpa ada nafsu. Ya, ya naf, seperti mana kita ada nafsu, maka nafsu dia akan goda akal. Bila dia goda akal, dia akan fikir lebih daripada Quran dan sunnah pula. Ha, begitu. Ya. Baik. Ibadah dan ketaatan bagi malaikat adalah sama kedudukannya dengan jiwa manusia. Jadi tiada perintah untuk malaikat untuk bersabar dalam pengertian mempertahankan kekuatan agama dan akal fikiran berhadapan dengan dorongan hawa nafsu. Tak perlulah. Sebab malaikat tak ada hawa nafsu, semua buat benda baik. Belaka dia tulis, dia tulis, dia buat, dia buat. Malaikat kalau kita mengaji dalam hadis tentang Isra' wal Mi'raj. Malaikat di Sidratul Muntaha tu dalam Baitul Ma'mur Nabi cerita berpuluh-puluh ribu sehingga sauvjana mata memandang ada tugasnya bertasbih ada tugasnya bertahmid ada tugas bertahlil ada tugasnya bertakbir ada tugas dalam rukuk dalam sujud saja itu tenang aja dia buat. Sebab apa? Sebab dia tak ada nafsu. Kalau ada nafsu macam kita disuruh tahajud daripada umur 6 tahun dah 66 tak start start. Sebab kita fikir banyak lah ngantuk ni. Sabar lah, esok kan ada? Kanjing Sam Sudin kata esok masih ada. Ha, kan. Dia terlupa lepas tu Jin Sam Sudin buat tiada esok bagimu. Ha, dia terlupa lepas tu Jin Sam Sudin buat lagi. Esok untuk siapa? Bukan untuk kamu mungkin. Dan dia terlupa Jin Sam Sudin buat filem last sekali menanti hari esok. Tak, jumpa jumpa hari esok tunggu je. Mati rupanya kita. Dah kan ya Maka di sini Namun demikian para malaikat juga bersabar Dalam pengertian di atas tabiat ciptaan mereka Apa maksud malaikat dia tak komplain Allah bagi macam tu Macam tu lah Kita sebab ada hawa nafsu dia Dia komplain Makan tambah dua kali Komplain lagi Ya sungguh Ada orang makan satu hari enam kali ha. Ada pusat tahfiz Putat, pusat, pusat tahfiz yang memang cukup ni lah uh, bangunannya besar terdiri daripada kos apa banyak sikit enam kali makan satu hari oh kan ya, banyak nikmat lah kira banyak nikmat sungguh-sungguh nikmat so kita kena malaikat dia dia sabar dengan penciptaan dia tapi kita ni okey baik jika kesabaran seseorang itu dapat mengalahkan dorongan hawa nafsu, maka dia akan masuk dalam golongan malaikat. Ingat nah. Ha? Jika seseorang manusia seperti kita lelaki dan perempuan yang dia sabar sehingga kalah hawa nafsunya maka dia akan masuk golongan malaikat. Macam tak ada hawa nafsu. Kuat je dia. Tenang aja. Laki buat perangai. Alhamdulillah, biarkanlah. Aku doa, aku tegur apa yang patut. Janji aku jangan jadi perangai dia. Tenang aja. Alhamdulillah. Okey. Baik. Maka dia akan masuk ke dalam golongan malaikat. Ya, yang tadi itu kalau sabar dia boleh mengalahkan nafsu. Namun demikian, jika hawa nafsu lebih hebat daripada jiwa sabarnya, maka dia akan masuk dalam golongan setan. Bukan dalam golongan haiwan. Sebab haiwan pun sayang anak dia. Ha, kan, haiwan pun keluar pergi cari makan kemudian ngantur balik pada anak dia kita tinggal anak tak makan makan. Ah ha, gitu ya. Baik. Pertama, manusia bila dia sabar, dia mengalahkan hawa nafsu, maka dia akan masuk dalam golongan malaikat. Manusia apabila sabarnya itu kecil, tidak dapat mengalahkan hawa hawa nafsu, maka dia itu termasuk golongan syaitan. Oh, jadi kita boleh fikirlah. Orang yang sabar, golongan dia malaikat. Orang tak sabar, golongan dia syaitan. Orang yang sabar yang tenang, sejuk, itu malaikatlah tu. Tapi kalau yang barang sikit-sikit nak marah, sikit-sikit nak marah, sikit-sikit nak, nak marah, nak maki aje. Dengar je nak balas, Dengar tak, Dengar fikir dulu. Dengar fikir dulu, tenang aje. Udah jangan komplain dulu. Ah ha, gitu. Ya. Baik. Dan juga satu lagi Jika dorongan nafsu makan Nafsu minum Dan nafsu seksnya Lebih tinggi daripada kesabaran Maka dia termasuk dalam golongan binatang So ada tiga golongan Saya ulang balik pelan-pelan kita ngaji Ngaji sikit tak apa tapi faham Golongan sabar yang pertama Sabar mengalahkan hawa nafsu Maka golongan malaikatlah kita. Sabar mengalahkan hawa nafsu, golongan malaikatlah kita. Kemudian hawa nafsu mengalahkan sabar. Maka syaitanlah kita. Okay. Hawa nafsu mengalahkan kesabaran. Maka itu syaitanlah. Syaitan suka orang bergaduh. Syaitan suka orang marah-marah. Betul? -marah, dan jika hawa nafsu itu melepasi daripada yang dipanggil melampau. Ma nafsu makan dan minumnya melampau-lampau. Berjalan satu Malaysia ni hanya jalan-jalan cari makan. Cek kencing manis 28, makan lagi. Okay, itu. Ya, dia makan tu melampau. Breakfast di Johor. Sarapan di Johor. Makan tengah hari. Saya berjaya. Minum petang. Tu, Ipoh. rebus Ramli. Makan malam. Mi udang sungai dua. Seberang perai Pulau Pinang. Cuh, punya dahsyatnya. Melampau. Ya. Atau nafsu seksnya melampau Orang lelaki ni diberi kebenaran Untuk menikah sampai empat Kalau empat pun hang melampau ha, Itu melampau lah tu Ah ha, Itu gitu Janganlah sampai bila dah empat dah Oi tak cukup lagi Cerai seorang pula tu Pandai-pandai dia ha, Itu bahaya lah tu Dia zalim kepada diri dia Dia zalim kepada orang lain Padahal hakikatnya Hawa nafsu yang Allah bagi tu adalah sebagai ujian kepada kehidupan manusia. Kalau dia bagi jadi macam malaikat, tak ada ujian. Buat gitu saja. Ya begini ya. Ulang balik hawa nafsu. Kalaulah uh, sabar mengalahi hawa nafsu, maka itu golongan malaikat. Tapi kalau hawa nafsu mengalahi sabar, itu golongan syaitan. Tapi kalau hawa nafsu yang melampaui batas dalam segala keperluan Maka itu setan eh, Sorry, itu binatang eh, Itu haiwan atau binatang ha, Begitu Binatang dalam hutan Siapa kuat, dia jadi bos Dia tak kira lah bini siapa pun dia tak kira lah anak siapa pun. Dia tak kira lah wilayah siapa pun. Itu nama melampaui batas. Itulah manusia. Apabila hawa nafsu ya, menguasai kehidupan dia. Semuanya. Buat rumah 17 tingkat. Dia seorang saja duduk. Hati-hati ya. Tuan-tuan dan puan-puan juga. Antara kita ni semua yang ramai-ramai ni pasti ada yang diberi kelebihan harta. Ingat jangan sampai hawa nafsu menguasai. Awak nak buat rumah selesa, ya ada dalam hadis. Awak nak pakai kenderaan yang yang sihat, ada yang cantik, ya ada dalam hadis. Boleh, tapi jangan sampai melampaui batas. Apa maksud melampaui batas? Buat rumah tu kita duduk dalam rumah lima orang. Suami, isteri, anak lima. Tapi rumah macam untuk lima puluh orang. Ha. Dekat dalam tu. Ini, ini pengalaman saya. Nah. pengalaman saya. Masuk rumah dia tu. Masuk main gate tu. Main gate tu saya cukup besar. Rumah dia halaman ni saya ingat. Tiga kali ganda daripada halaman surau. Tiga empat kali ganda. Keliling ni semua pokok buah semua pokok buah masuk nak masuk tu daripada situ nak pergi ke ruang nak pergi ke entran rumah dia pintu masuk jauh kena naik kereta masuk dalam tu ada panggung wayang 40 tempat duduk dalam tu ada surau saya rasa tak kurang daripada mungkin 100 orang boleh isi surau bagoilah bagoi tak ada masalah tapi yang duduk dua orang laki dengan bini jadi dia melampau lah. Dia melampau lah. Melainkan bila awak buat macam tu, awak jemput orang main. Kita buat pengajian di sini. Ah ha, itu lain. Maka hati-hati dan lebih buruk orang yang dikuasai oleh hawa nafsu jadi binatang ni apa? Bila dia kaya, dia mempamerkan kekayaan dia pada orang lain. Hak ni haram. Orang perempuan beli apa nama handbag. Gucci. Oh, Gucci. Mahailah sikit. Kan? Ambil gambar perang. Alhamdulillah hari ini suami hadiahkan saya. Beg tangan Gucci berharga 4,800. Ini beg tangan yang ke-180. Tuh dia. Salah tak beli Gucci? Tak salah. Sebab laki hang ada duit. Salahnya bila hang buka dan hang tayang kepada orang lain. Yang tu salah. Tapi kalau hang pakai bawa orang kata Gucci, mm -mm. udah cukup lah. Tak payah tambah. <laughs> tak maaf, seorang anak dia cerita. Ustaz, saya nak cerita. Orang gaji, orang gaji ayah saya lah, mak saya. Ada orang telefon, telefon lepas tu nak cakap dengan dia. Orang telefon di rumah bos dia lah. Jadi anak-anak pada bos ni angkat telefon. Angkat telefon, kemudian orang tu nak cakap dengan orang gaji. So, bos ni sangat baik, anak beranak semua dengan bibik ni, dia pun macam adik-beradik. So, dia bawa bibik, ada orang telefon. Bibik tu dibagi masa untuk sembang, tak ada masalah. Tapi, saya ada waktu tu sebelah tu, anak dia umur 15-16 tahun, perempuan. Ya, duduk ada kat situ. Dia sambil-sambil duduk, duduk, tengok TV, ya bibik duduk sembang lah. Kemudian... Dia dengar bibik duduk sembang Mungkin orang tu tanya Bibik, hang buat apa tadi? Aku tengah semayang duha Okeylah, baguslah. Tak apalah, tak ada masalah Han nak cerita yang duha. Tapi lepas tu dia yang sambung. Aku ni duha ni, start daripada 8 tahun lepas tak putak tinggal. Ha, tu dah mula dah. Dia cerita dah kan. Kalau cerita yang tadi tu sekejap apa ni, dia cerita 8 tahun lepas. Ish, bagus solat duha ni. Aku buat duha, Nabi buat 8, aku buat 28 rakaat. Hmm. Mai tang mana? Hawa nafsu. Hawa nafsu. Sebab tu sangat-sangat kena jaga daripada hati tu, yang jiwa tadi tu sangat-sangat kena jaga. Ini cerita benar, ini bukan drama bukan ini cerita benar. Sebab tu bila bila kita mengaji tentang ni kita kata Allahur Rabbi. ya kita harus fikirkan bahawa janganlah termasuk dalam tiga golongan tersebut. Eh, hey, abislah, la ilaha illallah. Saya, okay kesimpulan. Sabar terbahagi kepada dua. Kita yang mengaji ni dia kena cerdik menulis tau. Jangan tulis sabar itu tiga perkara. Pertama apa? Itu jangan. Belajar tulis secara ringkas. Tulis je sabar. Turun dua kaki. Sabar jasmani, sabar rohani. Turun lagi dua kaki. Sabar Aa, terpaksa sabar suka suka rela yang ni pun sama turun lagi di bawah sabar itu kesabaran itu terbahagi kepada tiga sabar manusia, sabar hayawan dan sabar malaikat. Ha, sabar manusia dia terpaksa berhadapan dengan hawa nafsu. Ya, sabar haiwan hanya terpaksa terpaksa saja. Dia dia tak ada pilihan. Dia terpaksa terima. Sabar malaikat cukup sekadar mengikut perintah Allah tanpa gangguan hawa hawa nafsu. Dah itu je. Lebih kurang. Maka kesimpulan kita jom sabar. Itu pesanan paling besar sekali. Jom sabar. Saya dengan isteri saya pagi ni pun diuji. Diuji dengan perangai staf Ah, ha, Eugene dengan perangai staf. Long lay, long life. Orang lelaki tapi lenggang mak lima. Nama lagunya. Jalan lenggang. Akhirnya anak-anak masuk kelas lambat. Jadi susahlah sikit. Ha, itu kan. Sabar tak? Sabar je lah. Sabar. Macam mana kita buat? Didiklah staff selalu. Didiklah, didiklah, didiklah. Kenapa? Kenapa? Sebab yang paling penting kita tak buat perangai macam tu. Nombor satu. Dan mampu tak kita mengubah orang lain? Tak mampu. Kita sekadar mendidik dan bagi tahu perkara baik. Tinggalkan benda tak baik. Dan berjaya atau tak berjaya itu tak penting. Tapi Allah nak tengok usaha kita. So paling penting apa? Sabar, sabar dan sabar. Wallahu a'lam. Baik, satu dua soalan. Silakan. Okey, nak ucap terima kasih kepada AJK sini siapa nama? Kak Zaimah ya. Ha, ya, Kak Zaimah yang menguruskan pengajian, lepas tu yang uruskan sumbangan bulanan siapa? Kak Su. Ha, siapa mana Kak Su? Ah, itu kan terima kasih banyak-banyak Yang tak pernah berhenti untuk menguruskan kutipan Dan menghulurkan bantuan kepada kami Siang malam pagi petang Benda yang kami terima Anak-anak oh, guna, guna, guna Dan Alhamdulillah banyaklah benda yang kita dapat selesai Hasil daripada bantuan-bantuan yang datang Terutama salah satu bantuan besar datang daripada daripada sini Kalau ikut, kalau ikut hari itu Nampak gaya seperti Aa, saya dah terima lama dah kan jadi saya kata tak apalah bagilah pada ustaz Farhan pula tapi baiknya orang sini tak apalah kita bagi separuh separuh ha gitu kan sampailah pada waktu ini jadi insyaallah ada beberapa hal lagi yang kita akan buat di madrasah Terutama upgrade Semalam pun ada masalah elektrik Kita nak buat kabeling baru dan sebagainya Masih memerlukan bantuan lagi Jadi pagi ini kalau siapa-siapa nak bagi sumbangan di alu-alukan Eh, bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا تهنكم أمبني كمي يا الله Dosa ayah dan ibu kami ya Allah. Dosa pasangan hidup kami ya Allah. Dosa anak-anak dan seluruh ahli keluarga kami ya Allah. Ampuni dosa teman-teman sepengajian kami ya Allah. Ampuni dosa umat muslimin wal muslimat yang hidup maupun telah meninggal dunia ya Allah. Ya Allah bantu kami dalam kesabaran jasad kami ya Allah. Ya Allah bantu kami dalam kesabaran hati dan jiwa kami ya Allah. Ya Allah ampuni mereka yang bersadakah Ya Allah Jadikan sadakah mereka penghubung jalan ke syurgamu Ya Allah Jadikan sadakah mereka benteng dari panas api nerakamu Ya Allah Ya Allah sebagaimana kau himpun kami dalam taman syurga ini Ya Allah himpunkan kami nanti dalam jannatul firdausmu Ya Allah Wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam Walhamdulillahi rabbil alamin Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh